Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Saya juga ingin ucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin kepada semua muslim-muslimat yang di luar sana, khasnya di luar negara, dan khasnya juga kepada pasukan keselamatan kita yang bertugas di batasan, di udara, di samudera dan juga di luar negara sebagai pasukan penjaga keamanan bawah panji-panji pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin.